Detik-detik terbunuhnya Utsman bin Affan dan mimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wafatnya Utsman bin Affan radhiyallahu anhu merupakan salah satu peristiwa tragis dalam sejarah. Abdurrahman At-Tamimi dalam bukunya berjudul Utsman bin Affan Khalifah yang Terzalimi menjabarkan kronologis kematian beliau. Pada akhir hari pengepungan, yaitu terbunuhnya Utsman bin Affan, beliau tidur kemudian pagi harinya mengatakan, "Biarlah mereka itu membunuhku." Lalu beliau juga berkata, "Aku melihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam mimpi bersama Abu Bakar dan Umar." Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Wahai Utsman, berbukalah bersama kami." Kemudian pada pagi harinya beliau berpuasa, dan pada hari itu pula beliau terbunuh. Pengepungan berlanjut hingga pagi hari Jumat yang bertepatan dengan 12 Zulhijjah 35 Hijriah. Pada waktu itu Utsman sedang duduk di rumahnya bersama para sahabat yang berjumlah banyak sekali. Beliau dan cekikannya seperti tebasan pedang. Dia berkata, "Demi Allah, aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih lembut dari lehernya. Aku telah mencekiknya hingga aku melihat nafasnya seperti jin yang mengalir di tubuhnya." Hadis riwayat Khalifah dalam At-Tarikh 174-175. Dari riwayat Abu Sa'id dengan sanad yang sahih atau hasan. Kemudian dia menebaskan pedangnya kepada beliau, dan Utsman pun menangkisnya dengan tangan beliau hingga terputus. Lalu Utsman berkata, "Demi Allah, ini adalah tangan yang pertama kali menuliskan ayat-ayat Al-Quran." Yang demikian itu karena beliau termasuk para penulis wahyu Al-Quran, dan beliau termasuk orang yang pertama yang menulis mushaf dengan didikte langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau terbunuh dan mushaf berdarah di depan beliau. Darah mengalir dari potongan tangan beliau hingga mengenai mushaf yang berada di depan beliau yang sedang beliau baca. Darah tersebut jatuh pada firman Allah, "Maka Allah akan memelihara kamu dari mereka, dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui." Quran Surah Al-Baqarah ayat 173. Hadis riwayat Khalifah dalam At-Tarikh 175. Ketika pembunuh Utsman orangnya hitam telah selesai, dia mengangkat atau membentangkan tangannya di dalam rumah seraya berkata, "Akulah pembunuh Natsal." Sanadnya sahih. Natsal adalah julukan yang diberikan para pemberontak kepada Utsman radhiyallahu anhu, karena beliau mirip dengan seorang dari Mesir yang bernama Natsal, dan dia panjang jenggotnya. Semoga keridhaan Allah bagi Utsman, dan semoga Allah memasukkannya ke dalam surganya yang luas bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat-sahabat beliau. Dan beliau wafat pada hari Jumat pagi 12 Zulhijjah.